riwayat ini sahih atau tidak, jin juga makanan dia yang lain ialah asap. Wallahualam, mana carilah meriwayat ini tapi tak jumpa. Yang sahih makanan jin ialah tulang. Sebab ramai orang yang kata, siapa isap rokok, adik-adik jin. Sebab apa? Makan asap. Statement tu kena perhati betul-betul. Kena perhati. Sebab kalau kita mengajar, oh jin makan asap, satu akidah. Kalau buat satu akidah yang baru, ialah Tuhan. Afara'aita alladhi man attakhadha ilahahu hawa. Tidak kamu lihatkah sebagai manusia ni ambil hawa nafsu dia sebagai Tuhan? Nampak? Hati-hati dengan statement.